Polis Pulau Pinang membongkar sebuah makmal dadah dan melumpuhkan satu sindiket tempatan yang menggunakan khidmat kepakaran warga Iran dalam serbuan di tiga lokasi di Pulau Pinang. Dalam serbuan itu, polis turut menahan empat lelaki termasuk dua warga Iran dan seorang wanita berumur antara 24 hingga 58 tahun serta merampas 324 kilogram cecair dadah jenis syabu, juga peralatan dan bahan kimia yang digunakan untuk memproses dadah. Menurut Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Datuk Sri Muhammad Mukhtar Muhammad Sharif, operasi pada pukul 10.20 malam Khamis dan 12.20 pagi pada Jumaat yang baru lalu adalah hasil risikan dan intipan JSJN Bukit Aman dengan kerjasama pasukan khas taktikal perisikan narkotik Sting. Pasukan itu menyerbu tiga lokasi di Pulau Pinang, iaitu di sebuah rumah kedai di Bukit Mertajam dan diikuti di bahagian pulau iaitu di Jelutong dan Georgetown. Dalam serbuan di Bukit Mertajam, polis menahan tiga lelaki termasuk dua warga Iran berusia 29 dan 27 tahun, manakala seorang lagi lelaki ditahan di Jelutong dan wanita berusia 52 tahun ditahan di Georgetown. Dua warga Iran yang ditahan dipercayai sebagai roaming chemist yang bergerak dari satu tempat ke tempat lain dan dibawa masuk serta diupah sedikit atas kepakaran mereka membuat dadah sintetik. Chemist ni kalau buat benda yang kebaikan kepada umat, baguslah. Pasal tu saya kata dia rogue. Pasal benda kerja yang dilaku ni, mereka ni kira perosak manusia lah, perosak makhluk. Merosakkan orang. Pasal tu saya kata dia rogue chemist. So they are employed, they will go lah. Dia orang ni jaringan underworld ni macam-macam lah. Dia lagi pantas daripada internet. Polis turut menyita dua buah kereta, sebuah motosikal, wang tunai dan pelbagai barangan kemas bernilai RM69,400. Siasatan awal mendapati sindiket yang beroperasi sejak beberapa bulan lepas memproses dadah untuk pasaran tempatan. Kesemua suspek ditahan reman sehingga 27 Ogos dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.